untuk menunaikan ibadah puasa ba'da Ramadan, selepas berbulan Ramadan ada Muharram itu sendiri. Saya memetik daripada kitab Kanzun Najah wa Surur fil Ad'iyatil Lati Tashrahu Surur, itu tulisan Fadilatul Alam Jalil Syekh Abdul Hamid bin Syekh Muhammad Ali Kudus. Ini ulama besar mengajar di Masjidil Haram pada waktu dahulu. Ini adalah karangan beliau. Apa katanya? Ma yatlubu fi awwalil 'am, apa yang dituntut kepada kita umat Islam pada awal tahun baharu. I'lam, ketahuilah, annal muharrama syahrun azimah, sesungguhnya bulan Muharram itu bulan yang azim, bulan yang agung, bulan yang istimewa, bulan yang besar fadilatnya. Wa fadluhu kathirun amin, dan kelebihan bulan Muharram itu sangat banyak dan sangat menyeluruh. Banyak fadilatnya, kita tak tahu nama yang tahu. Kita tahu ni macam Syaban, nah, Ramadan. Yang kita kurang ambil tahu Muharram. Wa huwa afdal syuhur lisawmi ba'da Ramadanah, dan bulan ini adalah bulan yang paling afdal untuk kita menunaikan ibadah puasa ba'da Ramadan, selepas bulan Ramadan. Oh, bawa tahu Ustaz, maknanya dia sudah puasa ni Ramadan, lepas tu Muharram. Yes, Muharram. Muharram dan betul ranking keduanya. Thumma Rajaba, thumma Zulhijjah, thumma Zulqa'dah, thumma Sya'banah. Jadi tangga ranking dia macam ni tuan. Ya, mula-mula bulan Ramadan, yang kedua bulan Muharram, yang ketiganya bulan Rejab, ya, yang keempat bulan Zulhijjah, yang kelima bulan Zulqa'dah, yang keenam bulan Sya'ban. Ya, ya, kita hafal kejap. Ramadan, Rejab, Ramadan, Muharram, Rejab, Zulhijjah, Zulqa'dah, Sya'ban. Nombor 6. Itu ranking ni. Ya, sebab itu orang dulu kalau satu Muharram ni dia gaduh-gaduh je nak puasa dah. Orang tak faham apa bidah. Nah, dia puasa sampai bila? Sampai 10 Muharram. Ya. Dia dia tu orang dulu duk puasa hari Tasu'a, hari Ashura. Macam ni. Okay, apa lagi kata tuan mengarang? Fahuwa syahrullah al-muharram, dipanggil bulan Allah, bulan Muharram. Afdhalul ashhur al-hurum al-muqaddam, dalam banyak-banyak bulan haram. Haram ni ada 4 tuan-tuan ya. Ya. Inna 'iddatash shuhur 'inda Allahi 12 shahran yawma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Ya. Jadi di sisi Allah Taala semuanya ada 12 bulan. Ketika Allah Ta'ala menciptakan akan langit dan bumi, 4 daripadanya dikenal sebagai bulan haram. Ya, 1 yang fardun, 3 yang sardun. 1 yang fardun, yang ganjil, tak lain tak bukan Rejab itu seketul. Ya, tak berdakap dengan bulan lain. 4 yang sardun, berdakap. Ya, iaitu berhentikan. Iaitu start daripada bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, dan juga Muharram. Dia duduk secara sardun, 1 secara fardun. Ya. Dan kata tuan pengarang, dalam 4 bulan haram ini, afdol ashhurul hurum, dalam 4 bulan ini, iaitu bulan Rejab, ya, bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, 4 bulan ini yang menjuarai, yang lebih afdol, bulan Muharram. Hebat tak hebat bulan Muharram ni tuan-tuan. Dan buat dono ni bila ni? Starting malam ni lah ni. Ya, kasih Tuhan panjang umur kita dapat dengan bulan yang agung ni. Jadi kita jangan nak ambil tahu dia buat dono ni. Ya, long cerita tentang fadha'il syuhur, ya, fadilat-fadilat bulan, kitab ni yang paling sesuai sekali. Lagi wa thalithu thalathatil hurum as-sardu wa rabi'uha rajabul fardu. Ini saya sebut 3 belakang, 1 yang ganjil. Ya, zakar al-hafiz ibn Hajar al-Asqalani rahimahu ta'ala annahu ruya an Hafsah radallahu ta'ala anha. Jadi riwayatkan al-hafiz ibn Hajar al-Asqalani meriwayatkan daripada Sayyidina Hafsah mengatakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, man sama akhir yaum min dzulhijjah wa awwal yaum min al-muharram
ja'alahu Allah Ta'ala lahum kaffaratan 50 sanatan wa sawma yaumil muharram bi sawmi 30 yauman. Apa maksudnya? Dan Nabi SAW bersabda, siapa puasa pada hari terakhir Zulhijjah? Bila? Tadi. Ada siapa puasa tadi? Kamu tak tahu dah. Puasa hujung tahun tu sunnah, ya. Siapa puasa akhir hari dalam bulan Zulhijjah, nak masuk menyengah pada satu malam Muharram, ya. Dan satu lagi, wa awwalu yaumin minal Muharram, dan berpuasa pada awal hari bulan Muharram, awal pertama hari pertama bulan Muharram, ja'alahu Allahu Ta'ala lahu kafaratan 50 sanatan. Allah Ta'ala menjadikan kepada orang berpuasa itu kafarah, penebus dosa untuk 50 tahun, 50 sanatan. Dan berpuasa pada wasaumu yaumu minal muharram, yaumin minal muharram bisaumi 30 yauman. Betul ya? Ini ada satu hadis lagi yang kita ada tu selingkin. Siapa berpuasa sehari pada bulan Muharram bersamaan dengan 30 hari puasa pada bulan lain. Contoh tuan ni puasa Isnin sehari pada bulan Muharram, katakanlah usbu'al qadim, next week. Ya, tuan ni puasa satu hari bulan Muharram, iaitu pada hari Isninnya, minggu hadapan, next week. Ya. Satu hari pada bulan Muharram itu bersamaan 30 hari pada bulan yang lain. Jadi nak kumpul 30 hari punya puasa Isnin dalam bulan-bulan yang lain baru equal dengan satu hari Isnin pada bulan Muharram. Masya-Allah. Besar fadilatnya namanya, fadilatnya. Jadi janganlah kita miss call. Khususnya pada 9 dan 10. Yang mana semua dah tahu kena hadis ni kan bersejarah. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai ke kota Madinatul Munawwarah, melihat orang Yahudi menyambut akan hari 10 Muharram, Ashura. Ya. Mereka mengatakan bahawa sesungguhnya pada hari ini telah diselamatkan nabi mereka, Nabi Musa Khalimullah, daripada ancaman Firaun. Maka Nabi mengatakan bahawa kami lebih berhak akan Musa itu daripada kamu. Dan Nabi berpuasa pada 10 Ashura. Dan pula Nabi SAW bersabda, kalaulah umurku panjang, pada tahun yang hadapan akan aku berpuasa 9 Tasu'ah, iaitu 9 Muharram pula. Ternyata umur Nabi tidak panjang, ya. Mana next year, sana qadimah, pada tahun yang berikutnya Nabi SAW wafat, tak sempat untuk menjengah ke Muharram yang lagi satu. Jadi Nabi azam saja. Nabi tak berpuasa pada 9-nya. Nabi berazam. Walaupun tidak berpuasa, dianggap itu juga ada satu sunnah. Dipanggil sunnah qawliyah, bukan fi'aliyah. Iaitu Nabi bercakap dengan lidahnya betapa 9 itu pun puasa juga. Maka disunnahkan. Jadi tuan-tuan puan rahimahullah, kalau boleh biarlah kita sandingkan Tasu'a dan Ashura, ya, supaya tak samalah dengan Yahudinya. Walaupun begitu, jangan silap faham. Ada dalam kita mengatakan wajib ke tak wajib tuan, ya? Tuan-tuan, itu afdoliyah, ya, yang lebih utama. Ada baik 9 dan 10, ya. Ada orang yang tak nak puasa pada 10 dengan katanya, saya miss call 9, saya tak puasa. Macam mana saya nak puasa 10? Haram. Apa puasa 10 haramnya? Sunat lah puasa 10. Cuma yang lebih baiknya kenalah disandingkan. Disandingkan dua-dua, Tasu'a dan Ashura. Ataupun kita gabungkan 10 dengan 11, ya, supaya tidak semata-mata sambutan itu hanya 10 Muharram Ashura saja. Nanti saya akan sebut dalam lebih teliti tentang perkara hari Ashura ni, tuan-tuan, ya. Okey. Ataupun 9 tak dapat, 11 tak dapat, dia hanya dapat berpuasa pada 10 sahaja. Masya-Allah, itu pun mendapat pahala juga. Ya. Wa qala al-Ghazali rahimallahu taala al-Ihya fil Ihya an-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Disebut oleh Imam Ghazali, Abu Hamid al-Ghazali rahimallahu taala, dalam kitab Ihya Ulumuddin daripada Nabi SAW, sesungguhnya annahu qala, Nabi SAW bersabda, man sama thalathata ayyamin min syahril haram, siapa berpuasa 3 hari daripada bulan haram, al-khamis wal jumu'ah wasabt
kataballahu ta'ala lahu ibadatan 700 'am. Siapa puasa dalam bulan haram itu hari Khamis, Jumaat dan Sabtu, Allah Ta'ala akan mencatatkan padanya pahala ibadah 700 tahun. Banyaknya pahala Allah Ta'ala bagi offer untuk umat Muhammadiyah. Tapi kita sebab kita tak pernah ambil tahu, kita banyak kerugi ya, lepas pandang tak tahu nama sekarang ni. Jadi target pada bulan ini kita puasanya Khamis, Jumaat, Sabtu ya. Cari Khamis, Jumaat, Sabtu kita puasa selain pada Tasu'a dan apa Asyura. Wa du'a'u fil Muharram ma'thur. Doa dalam bulan Muharram ini semuanya ada dalil. So umpama orang yang berdoa awalan qabla da'ina ayataini, ayatul kursi, ada yang membaca ayat kursi pada hari pertama bulan Muharram 360 marrah. 360 hari mewakili 360 hari dalam satu tahun. Ma'al basmalah, dengan membaca basmalah, bismillah, fi kulli marrah, setiap kali kita membaca akan ayatul kursi itu. Wa indal faragh, ketika kita waktu kosong ya, maka apa jadi kepada orang yang membacanya? Maka akan fa'innaha hasunah hasim minasyaitan rajim fi dhalikal am, maka akan mendapat perlindungan daripada syaitan pada tahun tersebut ya. Jadi kita memperbanyakkan puasa tersebut ya. Seterusnya